No. A bomb has been planted. Gracias. Tolong, babi. Baru masuk dah sini. Nice. Wow. Di dulu rank tinggi pun nak kena tolong guys. 199 bukan mana lagi tu 99. Yalah tu, tribok. Dah mati lah. Tribok. Nantilah besok. Tribok. Alamak. Masuk ada. Stop. Tahu. Kaki aku. Lose.
sial, tiga-tiga low berdori kat situ. Koko. Kiri di lagi. Pendek kita. Benda ni pergi ni tak ada
Bodoh lah bug. Fun. Mana dah? Bodoh. Mana? Dekat. Ya, la eh, All right. Mission accomplished.
Mid eh. Top side ground. Dua. Bapak pedih siya. Louis siya. Eh, tolong. Aku plan eh. Oh, okay lah. Ada ada. Mission accomplished. Team victorious. Nice. Oh yeah.